Kementerian Pertanian dan Industri Makanan kini bekerjasama dengan pengendali platform dalam talian iaitu Shopee, Lazada, Our Farm untuk memasarkan produk pertanian e-niaga dalam talian. Ini secara langsung meningkat hasil jualan pertanian yang terjejas akibat COVID-19 dalam suasana norma baharu. Jelas menterinya Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi, kerjasama seumpama itu mampu merancakkan industri pertanian dan makanan semula kepada pemain industri sektor pertanian di samping mengikut SOP. OFA merupakan satu platform e-niaga yang membawa business to business transaction. Shopee umpamanya business to consumer transaction, dan Our Farm business to business transaction, dan ini akan memberi akses perniagaan kepada pengeluar-pengeluar hasil pertanian dan membolehkan mereka untuk meniaga secara terus kepada entiti perniagaan di other side. Jadi ini merupakan satu norma baru. Ketika perintah kawalan diperketatkan PKP sebelum ini, pihaknya menghadapi masalah lambakan hasil pertanian tidak dapat dijual akibat penutupan pusat-pusat perniagaan, penjualan sayuran dan tanaman. Lembaga Tabung Haji TH mengumumkan pelantikan Rina Sarif sebagai ketua